So, hari tu dia dapat jemputan pergi fashion show. Kita pula orang-orang Ponteng kat Nogor 9 ni. Mestilah kau nak jumpa. Duduk pula sebelah influencer. Ui, meledak. Ini sebenarnya Diploma Fashion Show 2024 daripada student KKTM Rembau. Walaupun diorang ni student diploma tapi hasil diorang mantap. Yang ni antara design favorite Dan lah. And then korang yang macam AG garang-garang. Yang ni pula design favorite Dan untuk tema Nogori 9. Memang cantik weh. Yang ni pula dia letak buku ke atas kepala. Ha, yang design macam Monster Inc ni, I assume dia inspired daripada fashion designer Zusaha. Dan Lotte nak bercakap, kita bagi Mak Hayam kita lah bercakap pula. Hello Sondel. So overall all the designers, I can see a lot of improvement daripada tahun pertama. Tahun-tahun Mak tak pergi, Mak tengok through Instagram, through social media. Tahun kedua Mak pergi, tahun ketiga I can see a lot of improvement. And then there ada yang macam feel tu Mak macam okay, whatever. This one yang macam usung kain kafan ni macam yang ini macam Mak loves. Apa pun tanya, macam Mak cakap, Dah banyak Mona nak cakap So inilah barisan lecturer KKTM Rembau yang hebat-hebat belaka. Thank you for the invitation.